Susahkan nak buat churros. Churros yang luar dia crispy, dalam dia lembut je. Kita buat dengan family dekat rumah. Cicah pula dengan sos coklat. Gaul dengan cinnamon sugar tadi memang best. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya, kita masukkan dalam satu cawan air panas. Kemudian kita masukkan satu sudu butter. Korang boleh guna margarin atau butter. Lepas tu kita masukkan sedikit garam. Selepas tu kita boleh masukkan setengah sudu besar gula. Sebelum kita masukkan dalam satu cawan tepung gandum. Lepas tu korang kacau sampai dia sekata, sampai dia kental. Dah ambil masa sikit. Korang kacau lebih kurang macam ni bentuk dia. Lepas tu bagi dia suam sekejap. Lepas tu baru masukkan 2 biji telur. Jangan kacau waktu panas-panas, sebab nanti masak pula telur dia. Lepas tu kacau dapat bentuk macam ni, korang perlukan piping nozzle lebih kurang besar macam ni. Masukkan kita punya tepung churros tadi dalam piping bag. Kemudian korang boleh pipe di atas parchment paper. Boleh buat bentuk apa-apa pun, buat bentuk panjang atau boleh buat bentuk love. Masukkan minyak dalam kuali ataupun periuk saucepan ke apa. Bila panas korang masukkan kita punya churros. Kita masukkan sekali dengan parchment paper. Tapi jangan lupa kita keluarkan dahulu apabila separuh masak. Kemudian kita boleh angkat apabila dia dah garing. Kemudian korang boleh gaulkan churros korang dengan gula dan juga cinnamon powder. Gaul-gaulkan dia sebelum korang boleh hidangkan di atas pinggan. Benda ni memang best, luar crispy dalam lembut. Korang cubalah buat churros ni dekat rumah. Luar dia crispy, dalam dia lembut je. Korang salut dengan gula dengan cinnamon. Mesti sedap. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi.